masih lagi bersama Bro Firdaus Wong Wai Hung di talian Skype. Bro Firdaus, dengar saya? Ya, saya. Okey, baik. Saya dengar. Okey, apa yang Bro Firdaus katakan sebentar tadi bahawa bangsa Cina sini menganggap bahawa bahasa Melayu ini diletakkan sebagai murahan dan juga tak standard. Dan ada juga bangsa Cina yang tidak mahu bercakap bahasa Melayu. Dan apa yang dikatakan oleh saudara Firdaus sendiri dipersetujui oleh Datuk dan juga Prof. Jadi sebagai individu yang mewakili bangsa Cina sendiri, Bro Firdaus, apa antara cadangan ataupun solusi yang boleh kita buat untuk mengangkat kembali martabat bahasa Melayu dalam berbagai kaum ataupun bangsa? Silakan. Dia begini. Saya sangat setuju dengan apa yang Prof. Datuk sebut tadi, iaitu banyak wacana telah diadakan. Ya, dah bertahun-tahun dah kita buat. Tetapi yang sekarang kita perlu fikirkan adalah political will power. Suka saya ambil apa yang disebut oleh Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong, di mana beliau mengatakan bahawa orang Melayu ini sendiri yang, ya, kita boleh kata sekolah ini kira masalah, ini masalah dan itu masalah. Dia begini, kalau tak ada orang yang meminta dan tak ada orang yang memberi, maka orang yang meminta pun tak berani nak minta. Tetapi masalahnya, orang tak minta pun kita bagi. Tetapi bila yang sepatutnya diberi, dia tak bagi. Jadi Profesor Teo Kok Siong sendiri mengatakan bahawa orang Melayu itu sendiri dan terutamanya ahli politik Melayu itu sendiri telah menjadikan bahasa kebangsaan, yakni bahasa Melayu, seperti melukut di tepi gantang. Dan dia juga mengatakan bahawa iaitu orang Melayu itu sendiri seolah-olah tidak berbangga dengan bahasa Melayu. Dan salah seorang lagi, Datuk Dr. Sanjit Gill, dia mengatakan bahawa kadang-kadang orang Melayu ini nak jadi orang putih. Dia tak salah. Kita jangan salah faham. Saya tak nak ada siapa salah faham kata, oh, ini tengok jumuk sangatlah. Dia ingat cakap hanya nak Melayu je. English tak nak belajar. Tak. Saya boleh bercakap bahasa English. Saya boleh bercakap Mandarin. Saya boleh cakap Cantonese. Saya boleh cakap Hakka. Saya boleh cakap Cantonese. Saya boleh cakap Hokkien. Tapi saya first and foremost, saya dilahirkan di Malaysia, maka saya rakyat Malaysia. Jadi saya nampak sekarang adalah ahli politik ini, dia mereka terlalu mempolitikkan isu. Saya bagi contoh terbaru. 2017, MCA waktu itu menjadi kerajaan di bawah BN, telah bersetuju untuk membina 10 sekolah baru vernacular. Dan sekarang ini bila MCA berada di dalam kerajaan semula, mereka meluluskan 10 campur 6 sehingga Tong Chung begitu gembira dengan pelaksanaan ini seolah-olah mereka menunaikan janji. Persoalan saya adalah pihak kerajaan, yakni saya nak tujukan kepada ahli politik yang betul-betul nak berjiwa patriotik. Kita tak boleh nak kata sesuatu kemudian kita melakukan sesuatu yang lain. Contohnya, saya nak sehat, saya dah tak nak ada kencing manis dah. Tapi tiap-tiap hari kita minum apa kopi O dengan tambah gula lagi. Macam mana? Dia seolah-olah kerajaan, pihak ahli politik selalu mengatakan kita perlu bersatu, martabatkan bahasa kebangsaan, kita lancarkan bulan bahasa kebangsaan. Tetapi masa yang sama, kita terus-menerus membiarkan pembinaan sekolah vernacular yang menjadikan bahasa selain daripada bahasa kebangsaan sebagai bahasa perantaraan. Dia adalah tidak selari. Maka ini seruan saya kepada tak kira apa-apa politik. Dulu DAP pun sama. Apabila Teo Ni Ching menjadi Timbalan Menteri Pendidikan, kata tak ada peruntukan, tetapi peruntukan banyak diberikan kepada sekolah vernacular dan malahan sekolah swasta Cina. Persoalan saya, sekolah swasta maksudnya orang dah mampu pergi. Kalau dah mampu, dia bayar. Kenapa kerajaan perlu bayar? Kenapa sekolah-sekolah dekat Sabah dan Sarawak, sekolah kebangsaan, tidak diberi pembiayaan? Jadi ini memerlukan kita sebagai pengundi untuk mendesak wakil rakyat kita. Tak kira parti apa, siapa yang sokong vernacular, yang tak sokong untuk diadakan bahasa kebangsaan itu, maka kita jangan undi dia. Dan orang Melayu, ahli politik Melayu perlu bersatu. Orang Melayu, bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu. Saya orang Cina, tetapi saya menyokong bahasa kebangsaan kerana saya orang Malaysia. Maka perlu di situ political will power. Kalau nak kata mansuhkan sekolah vernacular, mungkin mereka rasa, alamak, payahlah nak mansuh macam mana. Okey, kalau tak nak mansuh, mansuhkan fasa ke-17 Akta Pendidikan Negara 1996 yang mengecualikan sekolah vernacular untuk menggunakan bahasa selain daripada bahasa kebangsaan sebagai perantara. Jadikan bahasa kebangsaan sebagai bahasa perantaraan hatta di sekolah vernacular sekalipun. Maka baik, di situ kita akan lihat berani ke tidak nak buat. Okey, baik bro, kita mungkin akan sambung perbincangan kita di blok seterusnya. Kita nak berhenti berehat seketika, Bro Firdaus.
Boleh, insyaAllah. Datuk, Prof, kita lihat ketika insyaAllah kembali selepas ini.